Okey. Nasi putih bagi ayam goreng peha. Yang mana, Jim? Ayu. Ayu tak mau tak. Macam mana? Ayam goreng ni. Betul ah. Saya nasi kuning dengan peha ni. Ha. Kuah sikit-sikit saja. Sikit-sikit je. Ha, cuma kuah. Nasi kuning. Sikit je kuah ya. Okey, yang putih tu tak bagi kuah lagi. Dia telur rebus satu. Saya nasi kuning telur rebus. Nasi kuning tu. Nasi nasi putih, ayam kepak, kuah campur makan. Satang. Dua. Kecil dua. Ya. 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 Ini campur ayam kepak. Ayam goreng. Pasu nanti lagi satu nasi kuning. Tak payah. Baru je. Satu nasi kuning. Ayam. Ya. Apa? Bagi ni. Untuk kentang, perih. Perih. Ayam dada. Goreng ke sana apa? Goreng ke sana? Ayam tu. Lepas tu perih. Boleh kuah campur. Lepas tu madu lebih sikit. Ya, yeah, kuah campur banjir. Sikit lagi madu. Kengam. Nasi putih.